Okey, Assalamualaikum semua orang. Selamat pagi. Tapi kita dah nak tengah hari dah. Saya tukar sekejap ni. Okay, so today's session kita akan buat dalam masa sejam sebab kita nak belajar tentang integrative factor sahaja. Okay. Ya Hakim, excited sungguh. Okay, so macam hari Selasa juga kita punya example yang saya akan bagi hanyalah 4 je lah yang saya akan tunjukkan sebab hari ni fokus kepada integrative factor sahaja. Dan minggu depan kamu cuti seminggu kan? Semua orang balik kampung ataupun ramai yang stay dekat rumah sahaja, ramai yang stay dekat kolej sahaja. Good morning. Okay, semua orang mesti dah sarapan kan? Okay, sementara tu saya bawa ini ke depan dululah. Okay. So ini adalah kita punya subtopik pada hari ini. 2.2 first order linear differential equation where we are going to focus on integrative factor. Oh, ramai yang stay dekat college je Okay. Kamu semua okay ke kat college tu? Dengan tak ada air sekarang ni? Apa katanya air dah pulih dekat Labuan ni. Hopefully dia akan masuk ke tangki college secepat mungkin lah. So tak adalah kamu tunggu air dekat ni je kan? Tak okey kesiannya. Budak perempuan lah ya yang terseksa kan? Tiap-tiap malam kena tunggu air. Okey. So sementara itu ramai yang tak okey. Okey, minggu depan maksudnya kita akan lesson sebab hari Isnin sampai Jumaat kita ada kelas. Tapi hari Jumaat punya lesson kita akan ganti pada hari Sabtu bulan 2 nantilah. Saya pun tak ingat tarikh dia bila. Macam ni sakit pinggang kesiannya. Tapi sikit je lagi. Harapnya cepat-cepatlah siap yang dibetulkan saluran pipe dekat college tu kan. Nama benar dia betulkan. Okay, apa tadi? So minggu depan tak akan ada live session lah sebab kita cuti kan. Tapi nanti saya bagi kamu lah tengok video-video supaya chapter 3 sepatutnya kita kena habis minggu depan chapter 3 tapi sebab ada cuti so maksudnya kamu kena tengok video dululah. Nanti after cuti baru kita dapat cover. And kalau semua orang dah tengok sekejap. Saya tunjuk muka saya lah. Okay. So, kalau semua orang dah tengok RPS ada ataupun rancangan pengajaran semester dekat Telegram bot tu ada rancangan pengajaran semester. So, kamu boleh tengok lah minggu depan sepatutnya kita akan dapat individual assignment. So, nanti saya akan release minggu depan tapi due date dia lagi 2 minggu. Individual assignment will be chapter 1 and 2 So, apa yang kita belajar sekarang ni lah. And then, apa lagi ya? So kita dah nak face to face dah lepas Raya Cina nanti. Hopefully berapa belas bulan dah kita akan face to face. So harapnya semua orang sihat sebelum kita bermula face to face ni ya. Okay, so let's start our lesson lah. Okay, kita nak pergi kepada integrative factor. Okay. So what is integrative factor? So integrative factor sebenarnya adalah kejap. Dia sebenarnya hari tu kita belajar separable variables where we integrate the differential equation menggunakan separable method. Okay, maksudnya differential equation tu kita boleh separate x dengan x, y dengan y. Okay, so bila kita terjumpa differential equation that cannot be separate, selalunya yang cannot be separate ni dia akan bagi 3 term. Hari tu separable variable kita boleh rewrite the equation into 2 terms kan, like this kan. Ni yang last week punya. Mana ya? Kita tengok jap. Lambat pula dah keluar. Okay. So last week kita tengok ni bukan. Sini. Ya ke? Mana page ni? Lambat pula benda ni. Good morning semua orang. Here. Okay. Ni dia punya slide. So kalau kita tengok
equation differential itu boleh ditulis dalam dua term sahaja seperti ini. Kan? 1, 2, 1, 2, dia sama ada kiri satu belah kiri satu belah kanan lah. Ataupun kalau dia ada dy over dx tambah pxqy equals to 0, still kita boleh pindahkan pxqy ini to the right hand side, so dapat lagi dua term. Okay, itu kita boleh gunakan separable variables. Tapi bila kita tak boleh nak separatekan dia, so dia bagi tiga term macam ni, 1, 2, 3. That is when we are going to use integrating factor punya step lah. Okay, so ini adalah kita punya learning outcome sebenarnya. Kita akan solve menggunakan integrating factor. Okay, how do you identify kita ada berapa kan? So kat sini lah macam hari tu saya tunjuk. Kat sini kita ada satu term. So kecil sangat. So ini satu term, ini term yang kedua, ini term yang ketiga. Okay. So bila soalan itu dia ditulis dalam bentuk seperti ini adalah dia punya standard form dy over dx plus pxy equals to qx. So bila dia ditulis dalam bentuk ini, automatic kita akan solve dia using integrating factor. So integrating factor tu apa? Kita akan cari dia punya vx. Okay, so Vx ni, integrating factor ni kita ada step dia. Step dia tu kita panggil sebagai SIMPI lah. So SIMPI tu dia ada huruf apa ni, dia ada step-step dia lah kiranya. Okay, kita tengok teruslah apakah SIMPI itu. So SIMPI ini adalah step bila kita nak solve menggunakan integrating factor. So S stands for standard form. So bila kita nampak soalan tu, kita akan simplify the equation into standard form. So this is the standard form. Okay, syarat standard form adalah the coefficient of dy dx ini wajib 1. Okay, so coefficient dia mestilah 1. So contoh kalau kamu ada negatif dy over dx tambah xy equals to 3, contohnya. Okay, so kalau kamu ada benda ini, kita perlu jadikan dia positif lah dy over dx ni. Maksudnya this whole equation will be multiplied by negative. So dia akan jadi dy over dx minus xy equals to negative 3. So kalau tengok dekat sini, ini adalah kita punya dy over dx. So negative x ini adalah kita punya p of x. So y memang kekal y. And negative 3 kat sini adalah kita punya q of x. So dia mesti dalam bentuk dy dx plus pxy equals to qx. So dia mesti dalam bentuk inilah kita punya standard form tu. Okay, next bila dah jadikan dalam bentuk standard form, kita akan cari dia punya integrating factor. Integrating factor stands for I ni lah kan. Integrating factor kita label sebagai v of x. Okay, so the formula to find the integrating factor is e to the power of negative integrate p of x dx. So daripada standard form ini, setelah kamu identify apakah px dia, so maksudnya nanti vx kat sini, kamu akan jadi e of integrate. Okay, px kita adalah negative x kan? So integrate negative of x dx. Lepas tu nanti kamu selesaikanlah e to the power of integrate negative x ni apa jawapan dia. Okay, so nanti kita akan tengok macam mana. So itu adalah SI. So step yang ketiga adalah M. M ini stands for multiply. Okay, kamu nak multiply apa? Kita akan multiply the standard form here with our v of x yang kita dah simplify nanti. So ini adalah contoh dia lah. So kat sini setiap term ini kamu akan darabkan dengan vx yang kamu dah dapat. Okay. And then dah kita darabkan saja, tak perlu solve kita terus tulis dalam bentuk ini sahaja. Lepas tu kita cari dia punya P. P apa? P adalah product rule. So product rule kamu perlu tulis dia seperti ini. Okay, sekejap saya highlightkan lah. Standard form adalah ini.
Okay, ini adalah kita punya Vx ataupun integrating factor. Alright, and then kita akan multiply both sides. Okay, multiply both sides ni tak semestinya kamu darabkan dia each term macam ni lah. Kalau cara saya paling senang, saya akan buat V of X, saya darabkan terus dengan dy over dx tambah P of xy untuk left hand side, dan right hand side saya akan tulis seperti ini. Saya tak perlu expand dia lah, kita factorize dia macam tu saja pun betul. Okay, and then kita nak cari dia punya product rule kan. So sekejap saya tulis dalam bentuk ini. Oops. Okay, and then now kita nak cari dia punya product rule. Okay, kenapa kita panggil dia sebagai product rule? Sebab sebenarnya this step adalah kita, this one lah sebenarnya. This step adalah kita punya formula untuk product rule. Apakah ia? Dia sebenarnya adalah u v prime plus v u prime. Ini adalah kita punya formula lah sebenarnya. Dan ini sebenarnya adalah kita punya u, ini adalah kita punya v. Okay, so sebenarnya yang kita buat multiply tadi, kita dah cari jawapan kepada product rule. So P ni sebenarnya kita nak cari balik apakah dia punya UV. Okay, untuk cari dia punya UV sangat simple. Kamu hanya perlu darabkan Vx dan juga variable y sahaja. So kat sini tak perlu nak pening-pening kepala lah. Kamu hanya perlu salin balik apakah Vx and then salin balik y, and then right hand side ini adalah benda yang sama dengan previous M tu. Dia nampak macam complicated kan, tapi nanti bila kita buat nampak dia punya simple tu lah. Okay, and then last sekali lepas dah tulis dalam bentuk product rule, kita akan start menggunakan I step last sekali lah, which stands for integrate both sides. Okay, integrate both sides maksudnya kamu akan integrate kiri dan kanan with respect to X. And then nanti barulah kamu cari final answer dia apa. So inilah dia SIMPY punya step. First standard form, I untuk integrating factor, M multiply, P cari dia punya product rule, and last kali I adalah stands for integrate the product rule yang kita dah jumpa. Okay, so kalau complete these 5 steps, confirm kamu akan dapat full marks. Lupa, chapter 1 dengan 2 ni akan masuk assignment dan juga UPS. So bila dah masuk assignment dan UPS, maksudnya PSPM nanti tak akan adalah chapter 1 and 2. So kamu perlu tengok dia punya cara jawab dia untuk kamu fokus kepada individual assignment nantilah. Bila UPS tu akan jadi objektif kan nanti. So kita boleh kira dengan cepat lah. Apa ya tadi? Okay, so kita akan cari dia punya ini kan. And this will be our final answer lah lepas kita dah habis integrate dia. Okay, now kita terus pergi kepada dia punya step untuk solve kita punya menggunakan SIMPY ini. Okay, so the first example will be find the general solution for dy over dx. Nampak tak? Minus 3 over xy equals to x. Okay, so remember the step SIMPY, standard form, integrating factor, multiply, product rule, and integrate. So kita akan guna SIMPY Okay, so untuk step S. Okay, kejap. So S tadi represent kita punya standard form. So soalan kita ni sebenarnya dah dalam bentuk standard form. Kenapa bentuk standard form dah? Sebab koefisien kepada dy dx is already 1. Okay, and then kat sini kita dah ada variable y with power of 1 sahaja. And then maksudnya ini akan jadi kita punya px, ini adalah qx. So kita salin sahajalah. So dy over dx minus 3 over xy equals to x. So kat sini kamu identify apakah kita punya p of x. So p of x kita adalah negative 3 over x dan q of x kita adalah x. Okay,
So kat sinilah, ini adalah kita punya P of X. Ini adalah kita punya Q of X. Okay, sebabnya formula asal dia adalah plus PXY kan. So negatif ini perlu di-includekan sekali. Okay, seterusnya, dah jadikan dia dalam bentuk standard form. Now, kita nak cari dia punya I step. I step adalah integrating factor. Tadi integrating factor, formula dia adalah E to the power integrate P of X dx kan. So P of X kita apa? Ini, negative 3 over X lah. So integrate negative 3 over X dx. Okay, so kita hanya perlu integrate yang atas ni sahaja. So integrate negative 3 over X, kita akan dapat E negative 3 ln of X. Okay, and then kita nampak ada E, ada ln. So kita boleh rearrange supaya E dan ln ini next to each other. Okay, so macam mana? Power negative 3 ini bawakan, power pula. Coefficient of negative 3 ini kita bawa naik atas sebagai power. So E to the power of ln X to the power of negative 3. Okay, now bila kita simplify, kita dapat X to the power of negative 3 ataupun 1 over X cube. So this is our integrating factor. Okay, make sure kita kena simplify kita punya E to the power of something tu lah. Kalau dia ada ln, kena cancelkan dia lah. Kalau tak ada, dia akan ada lagi lah E tu. Okay, now kita pergi kepada step M. M merujuk kepada multiply. Multiply apa? Multiply kita punya 1 over X cube ini dengan kita punya standard form. Okay, so kat sini saya akan buat dia 1 over X cube darabkan terus dengan kita punya step S. Okay, so ini saya simplifykan dia. Kejap ni kita bawa dia ke atas ni lah. Okay, mana tadi saya nak bawa dia ke sini. Okay, so kita dapat 1 over X cube multiply by dy over dx minus 3 over xy equals to, okay, right hand side kita boleh simplify. X over X cube, kita akan dapat X to the power of negative 2 ataupun 1 over X square. Saya tulis sebagai X to the power of negative 2 je lah sebab nanti kita nak integrate dia senang. Okay, so ini adalah kita punya step M and now kita pergi kepada step P. So P adalah kita nak cari dia punya product rule. So tadi saya kata product rule hanya perlu salin balik kita punya Vx dan Y tu apa. So kat sini d over dx of Vx kita tadi adalah 1 over X cube kan. Ini dia. So salin 1 over X cube, salin Y dan salin sahaja kita punya right hand side. So ini salin ke sini, Y salin ke sini, ini pun salin sahaja. So step untuk P ini sangat simple, kamu salin sahaja daripada previous one lah. Okay, and then kita pergi kepada last step adalah integrate I. So kamu akan integrate step P. Nantilah. Apa tadi? And then integrate X to the power of negative 2 dx. Okay. Kat sini sangat senang untuk integrate yang belah kiri ni. Okay. Bila kita dah ada d over dx kat sini and dx kat sini, kita boleh terus potong dia.
Okay, so yang tinggal sebenarnya adalah kamu salin sahaja yang dalam kotak ini. So dia adalah, tak nampak saya? Kejap. Sekarang tengah gelap ke? Laptop saya. Kejap ya tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan dan perempuan. Saya start sharing balik semula. Tengah gelap Okay, kejap Tadi laptop saya tiba gelap. Stop sharing. Okay. Kejap saya start share balik semula. Gelap. Oh, janganlah gelap masa depan. Kejap. Finish. Okay, so kat situ. Yes. Ya. Keluar tak? Okay. Okay, dah nampak dah ke skrin saya? Cerah dah masa depan? Nampak tak? Oh, step M ni dia terganggu dengan nama saya Kejap macam mana ya? Oh, I know. Okay. Baru nampak step Okay, nampak dah Alright. So kita continue. Tadi apa yang saya cakap? Oh, kita nak integrate. So, bila kita nak integrate ini, yang belah kiri on the left hand side, you just need to copy the one in this square bracket. Okay, sebabnya integrate D over dx and kat sini pun ada dx. So all this dia dah cancel each other. So tinggallah yang dalam square brackets ini sahaja. So bila kita tinggal yang dalam square bracket, jadilah 1 over x cube y. Okay, yang kamu hanya perlu integrate adalah on the right hand side lah. Integrate x to the power of negative 2 dapat x to the power of negative 1 over negative 1 plus c. And our final answer, kita jadikan dia 1 over x cube y dahulu equals to negative 1 over x plus c. Okay, so final answer untuk integrating factor ini wajib jadikan y single. So yang ada x cube ni semua kita kena pindahkan on the right hand side lah. So dia akan jadi y equals to negative 1 over x multiply by x cube plus c of x cube. So final answer kita dapat apa X cube over x akan dapat x square kan? So negative x square plus c x cube. So this will be your final answer ataupun your general solution lah. Ini kita panggil sebagai general solution. Okay. Boleh follow tak dia punya ni? Dia tercover dengan server ni pula. Nampak? Okay. So boleh follow tak dia punya step simpi ni? Dia banyak step tapi sebenarnya dia senang. Kamu hanya perlu salin sahajalah. Yang paling penting adalah integrate yang belakang ini sahaja. Okay. Boleh ke? Ini standard form. Ini kita punya apa tadi? Integrative factor. Okay. First, tulis dalam bentuk standard form. And then kita buat integrative factor. V of x equals to e to the power of p of x dx kan. So, salinlah p of x kita kat sini and then kamu start integrate. So, ini adalah integrative factor yang kita mahukan. And then, darabkan sahaja integrative factor dengan standard form. Saya tulis dia seperti ini. Okay, seperti ini saya jadikan dia. And then, untuk step P ini, kita hanya perlu salin
1 over x cube ni, Vxy kita hanya perlu salin dan salin juga yang right hand side. Lepas tu baru kita start integrate. So dia banyak salin dan salin. Okey, sekejap. Kita bagi dia selari. Biarlah tu kat situ. Tapi dia tak cantik. Tak apalah, nanti saya betulkan balik tulisan saya. Okey, so ini adalah contoh pertama. Now saya tunjuk contoh yang kedua ya. Masih lagi find the general solution, but this time dia melibatkan ada trigo kat situ. So macam manalah kita nak solve. Oops, hilang pula. Jangan gelap masa depan lagi. Okay. Macam mana kita nak solve kita punya trigo pula kan untuk the next example here. Okay. So masih lagi menggunakan step CP. Besar sangat pula. Okay. Kita cari dia punya standard form. So ini dah dalam standard form dah sebabnya coefficient of dy dx adalah 1. So boleh terus salin lah kita punya standard form. So dy over dx plus y tangent x equals 2 sin x. Okay, now from this standard form, apakah Px kamu dan apakah Qx? Can you let me know what is your Px and what is your Qx in this question? Cuba kamu komen jap. What will be your Px and Qx? Adakah semua orang memberi jawapan yang sama? Okay, so dalam V bagi jawapan ini, Px adalah tangent X and Qx adalah 2 sin X. So that is correct, betul-betul. So ini adalah kita punya P of X. Okay, and right hand side kita ni adalah kita punya Q of X. So kalau dapat identify Px, Qx dah terror dah lah. Okay, now kita pergi kepada nak integrate kan, nak cari integrative factor. Okay, semua orang dapat jawapan yang sama. Okay, bagus-bagus. Daniel pun jawapan betul, Faika punya pun betul. Okay, so sekarang ni kita akan integrate tangent of x dx. Okay, so integrate tangent of x dx. Good morning, Lim Bintang. Okay, kita nak integrate dia. Kita nak integrate guna apa? Macam tak muat sebenarnya. Saya buat kat bawah sikit je. Kat sinilah. So integrate tangent of x dx. Kita tak boleh directly integrate. Kita kena tukarkan dia kepada sin of x over cos of x. Okay. So kat sini kamu akan gunakan substitution method lah. So u adalah saya gunakan cos u equals to cos of x. So du differentiate cos dapat negative sin of x dx. Okay, and then saya pindahkan negatif supaya saya ada sin x dx sahaja. Okay, so ini tak cantik pula. Okay, so ini adalah inilah. Okay, so now kita akan integrate negatif lah kan. Negatif integrate 1 over u du. Okay, and then integrate 1 over u dapat ln of u, where kita ada negative ln, u adalah cos of x. Okay, so ini adalah hasil yang kita akan dapat bila kita integrate tangent. Okay, so now saya salin sahaja kat sini. Integrate dia kita akan dapat e of negative ln of cos of x. And then macam tadi juga kita akan simplify dia.
Negatif ini jadikan dia power kat sini So E of ln cos of x to the power of negative 1, which will give us 1 over cos of x. So this will be your Vx lah ataupun integrating factor kamu. Boop, boop. Okay. Okay. Alright. So integrate ni okay seterusnya dah dapat I, kita pergi kepada M. Okay. M tadi adalah darabkan sahaja Vx dengan S. So Vx adalah 1 over cos of x. You multiply by S step kita. Two sin of x over cos x. Okay, and then dah siap tulis M, terus kepada P. So remember, P tadi hanya perlu salin balik Vx, salin balik Y, salin balik right hand side kita. So it will be d over dx of 1 over cos x times by y equals to 2 sin of x over cos of x. Mungkin ada yang tertanya-tanya, Madam, kenapa Madam tak tukarkan ini kepada tangent? Saya tak ubah kepada tangent sebab nanti kita akan integrate. So integrate benda ini sama macam kita integrate yang sini lah. So sebab tu saya tak ubah dia. So ini saya bawa pergi sini, ini saya bawa pergi sini, ini saya salin balik sahaja. Okay, and now kita pergi kepada step I. So integrate, so we are going to integrate d over dx 1 over cos of x times by y equals to, ada dx kat belakang ni, equals to 2 integrate sin of x over cos of x dx. Okay. Tadi saya kata kawasan kiri ini salin balik sahaja yang dalam square brackets. So 1 over cos of xy equals to, now you are going to integrate the right hand side. Perlu tak tunjuk lagi step ini? Tak perlu. Sebab dia adalah benda yang sama kan? So hanya perlu salin saja apakah jawapan dia. So equals to negative 2 ln of cos of x. Jangan lupa ada plus C kat belakang. Okay, so now kita kena rearrange, jadikan y sebagai single subject. So jawapan kita akan jadi y equals to negative 2 cos of x ln of cos of x plus C times by cos of x. Okay, so ini adalah kita punya general solution. Okay, boleh follow tak yang ini? Nampak simple kan? Nampak simple. Dia senang sikit lah sebab kita kita hafal sahaja step-step dia and then ingat apa yang nak kena salin, apa yang kena integrate. Okay, setakat 2 contoh ni okay? Boleh, okay. So kita akan teruskan dengan the final type of question lah, where the question will ask about particular solution. Okay, so untuk cari particular solution, okay, let's look at this example. Solve the differential equation x plus 1 dy dx plus y equals x plus 1 cube given that y equals to 4 when x equals to 1. So dia dah bagi 4 value of y apa, value of x apa. That means kita perlu cari c apa lah. Okay, so kita teruskan. So kita punya soalan ni dah dalam bentuk standard ke belum? Kalau kita tengok dekat depan dy dx ini ada
x plus 1. So this is not a standard form yet. So standard form, make sure kita punya dy dx ni depan dia kena 1. So apa kita akan buat? Bahagikan the whole equation dengan x plus 1. So nanti dia jadi apa? So S kamu sekarang akan jadi dy over dx plus 1 over x plus 1 y equals to x plus 1 cube divided by x plus 1. So kalau kita simplify sebenarnya dia akan jadi x plus 1 square kan? So saya salin balik Okay. So this will be your standard form. Okay. So this is our standard form. Now kita cari integrating factor. V of x equals to e to the power integrate. Okay, so this is our px, this is our qx. Ini adalah q of x, ini adalah p of x. Okay, so integrate-nya adalah 1 over x plus 1 dx lah. Integrate 1 over x plus 1 dapat ln of x plus 1. And if we simplify, kita dapat x plus 1 directly sahaja. Okay, so ini adalah kita punya I. Okay, and seterusnya kita akan cari dia punya multiplication lah. So M. Masih muat lagi kan? Okay, dia tak terganggu kan dengan tu. So M adalah darabkan Vx dengan standard form. Okay, standard form kita. So x plus 1 square darabkan dengan x plus 1 dapat balik x plus 1 cube. Alright. So itu adalah kita punya M dan seterusnya P. So P salin balik x plus 1 dan y dan juga kita punya right hand side. So here dapat d over dx of x plus 1 multiply by y equals to x plus 1 cube. Okay, so dah sampai step sini, integrate. So integrate d over dx of x plus 1y d of x equals to integrate x plus 1 cube d of x. Salin dalam square brackets ini, right hand side kita akan integrate dia dapat x plus 1 to the power of 4 over 4 plus c. Okay, so kat sini kita jadikan y sebagai single subject. So dapatlah x plus 1, 4 divided, x plus 1 to the power of 4 divided by x plus 1 dapat x plus 1 to the power of 3 over 4 plus c over x plus 1. Okay, now next, when ni kan x equals to 1, y equals to 4. So 4 sama dengan 2 kuasa 3 per 4 tambah c per 3. Salah. C per apa? 2. Okay, so ni gerebak-gerebuk berapa apa 4. So 2 kuasa 3 adalah 8. 8 bahagi 4 adalah 2. 4 tolak 2, 2. So 2 equals to c over 2. And that means your c is equals to 4. So what is our final answer? So final answer will be y equals to x plus 1 cube over 4 plus 4 over x plus 1. So this will be our particular solution. So ini adalah general solution.
And this will be our, tutup tak sekejap. Okay. So this will be our particular solution. Okay kan? Boleh? Ada apa-apa soalan tak so far? Boleh faham dengan step-step ini? Okay. Last sekali. Saya dah tunjuk satu kan? Okay, kita tunjuk lagi satu lah. Particular solution. Okay. So find the particular solution for negative dy over dx. Plus y equals to e to the power of 4x at y0 equals to negative 2. So remember kat sini 0 ini adalah value of x kita and negative 2 ini adalah value of y kita. Okay, so nanti kita akan masukkan nilai itu. So tadi belum standard standard equation lagi. So ini pun sama. Ini belum lagi standard equation sebab kita ada negatif dekat depan dy dx. So what we are going to do, we multiply this whole equation dengan negative sign. So our s will be dy over dx plus akan jadi minus y equals to negative e to the power of 4x. Okay, so this will be our new standard form. Okay, now can you tell me what will be your p of x and what will be your q of x based on this standard form? Okay, sementara tu saya tulis step untuk I lah. Nak cari v of x. Okay. So apakah dia px dan juga qx kamu? Okay, kali ni betul tak? Apa ya px kita? Ada anyone yang nak bagi jawapan? What will be our px and what will be our qx for this standard equation? Okay. Okay, dah ada jawapan dari Daniel. Okay, kejap dia tak keluar lagi kat sini. Dalavi pun dah bagi jawapan. Okay, Claire pun dah bagi jawapan. So, our P of X will be negative 1. Q of X adalah E to the power of negative E. Okay, betul? Tapi, okay, betul. Sama juga dengan jawapan Dalavi, negative 1 and E pun okay. And sama juga dengan jawapan Claire. So, semua orang pun akan dapat jawapan yang sama lah. Okay. So, PX kita adalah negatif. Okay, so this is our P of X, negative 1. And here will be our Q of X. So, that means kita akan integrate negative dx directly. Okay, integrate negative 1 dapat x lah kan? Negative x. So, ini sahaja. Dan okay, so maksudnya example kali ini kita tak boleh nak simplify dah kita punya exponent e to the power of negative x itu. Okay, so dia akan kekal sebagai e to the power of negative x lah. Okay, next adalah step M. Multiply. So, e to the power of negative x
times by dx over dy minus y equals to negative e to the power of 4x multiplied by e to the power of negative x. So now if we simplify the right hand side, okay, base dah sama. Okay, negatif ni kita factorize dekat luar je lah sebenarnya. So base dah sama. So ini kita boleh terus tambahkan lah. So 4x plus with negative x akan dapat 3x. So negative e to the power of e to the power of 3x. So this is the simplest form untuk the right hand side. And then kita pergi kepada step P. So P, now kita akan cari dia punya product rule. So d over dx, salin sahaja v of x, salin sahaja y, salin sahaja right hand side kita. Okay, ini salin bawa sini, ini salin bawa sini, ini salin bawa sini. Okay, so settle untuk step P, and last sekali integrate. So d over dx, integrate apa? E to the power of x times by y, d of x equals integrate e to the power, oh mana negatif saya ya, tertinggal pula negatif. Apakah? Sabar sekejap saya tersalah salin lah. Negatif e to the power of 3x. Negatif kat luar. E to the power of 3x dx. Okay, so here we can start to integrate. The left hand side boleh terus salin. The right hand side. Okay, integrate e to the power of 3 of x, salin balik over dengan differentiate power dia dapatlah 3 sahaja. And then jangan lupa plus c and y will be equals to, okay. So kat sini kejap saya jadikan dia sebagai 1 over e to the power of xy equals to negative 1 over 3 e to the power of 3 of x plus c. Supaya kamu nampak denominator ini kita akan darabkan to the right hand side. Okay. So darabkan dia to the right hand side, tinggallah e to the power of 3x times by e power of x will be e to the power of 4x plus c e to the power of x. So this will be our general solution. Okay. So kita nak cari dia punya particular solution. So when x equals to 0, y kita apa tadi? Negative 2. So here, negative 2 sama dengan negative 1 over 3 e to the power of 0 plus c e to the power of 0. So e to the power of 0 will be 1. So negative 2, c akan sama dengan negative 2 plus 1 over 3, which will give us berapa ni? 6, negative 6 tambah 1, negative 5. So negative 5 over 3. So this is your C, and final answer, therefore, y equals to negative 1 over 3 e to the power of 4x minus 5 over 3 e to the power of x. So this is our final answer. Let's say ada yang nak factorize. Nak factorize 1 over 3 boleh, ataupun mungkin ada yang nak factorize e to the power of x ke? Yes, 1 negative e to the power of x tu pun boleh. Tapi saya biarkan dia macam ni je lah, settle. So this will be our particular solution. So settle dah dia punya jawapan. Okay. Setakat ini boleh simpi ni okey kan? Sangat simple. Simpi is so simple. Hanya perlu ingat apa yang perlu identify Px, Qx, cari integrated factor, and then salin sahaja untuk M dengan P, and I tu integrate sahaja P, and then settle jawapan kita. Okay.
So, that will be my final example untuk integrative factor ni untuk subtopik ini. So far okay? Ada apa-apa nak tanya tak? Dapat follow each step tu? Ya, ada soalan daripada Dalavi. Kenapa tak keluar kat sini? Okay. Madam, macam mana nak buat kalau soalan tu melibatkan partial fraction? Partial fraction ini untuk separable, simpi ni juga ke? Maksudnya nak cari integrate yang ni ke? Integrative factor ke? Dalavi? Dia punya integrative factor tu melibatkan partial fraction ke overall dia? Ada tak contoh soalan dia? Saya tengah bayangkan yang melibatkan partial fraction. Kalau integrate melibatkan partial fraction, kita akan buat partial fraction punya step lah. Ada ke example yang melibatkan partial fraction? Nanti saya kena tengok. Setakat ni tak jumpa lagi pula dalam ni. Yang separable variable adalah untuk partial fraction. Saya akan dapat. Kalau Dalavi ada contoh tu, nanti boleh bagi saya contoh dia. Nanti saya boleh tunjuk step-step dia macam mana. Okey tak? Saya tak jumpa pula soalan tu. Ataupun nanti saya korek-korek dekat dalam saya punya buku-buku example untuk tengok soalan yang melibatkan partial fraction. Kalau nak guna ni particular, apa ni, nak cari guna, Allah, sabar jap. Itulah salin-salin. Tajuk-tajuk ini sebenarnya semua salah Kejap, baru perasan. Ni ini sepatutnya simpi tau. Nantilah saya betulkan dia punya dekat slide saya. Dekat sebelum saya bagi kamu jawapan saya ni, nanti saya bagi the correct one. It should be simpi tau. Ni sebab saya copy balik kan daripada slide yang lepas. Tak tertukar pula. Okay, so itu je ke soalan daripada Dalavi? Yang lain ada soalan lain? So setakat ni boleh faham So kalau dah tak ada soalan, boleh teruskan, boleh siapkan soalan yang 2 soalan last week kan saya dah bagi. Last week pula. Angin. Apa tadi? 2 soalan tutorial yang area dan volume tu yang kamu kena hantar hari ini. And then nanti minggu depan kamu akan tengok video je lah. Video untuk application dan juga video untuk chapter 3. Okay. So, okay. Alright, so that's all for today. Thank you for your attention. Selamat bercuti, selamat menyambut Chinese New Year bagi yang menyambut. Kalau siapa yang balik tu hati-hati, jaga kesihatan supaya balik sini nanti kuarantin sajalah, tak perlu tak adalah kena tidaklah dijangkiti apa-apa kan. Kita doakan yang terbaik lah untuk kesihatan semua orang. Alright, so that's all for today. Thank you everyone for your attention. Bye-bye. See you after cuti. Maybe 1 minggu kita akan online, lepas tu kita akan start face to face lah. Hopefully saya boleh jumpa semua orang sebab saya tak tahu muka semua orang. Nanti saya nak tengok muka semua orang. Okay, bye. Bercuti semua orang. Stop sharing. Bye-bye. Bye everyone. Okay. Na, na, na.